Salam sejahtera Malaysia, semoga semuanya berada dalam keadaan baik-baik di mana saja anda berada. Berita terkini, seimbang meskipun kontroversi. Sesudah acara mengangkat sumpah jawatan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri pada 24 November lalu, ramai tertanya-tanya serta menunggu penuh debaran bila pula senarai Menteri Kabinet diumumkan. Pastinya ia bukan satu perkara mudah mengambil kira kerajaan perpaduan yang dicadangkan oleh Yang di-Pertuan Agong bersama Majlis Raja-Raja mempunyai paling banyak parti dalam sejarah negara dengan kepelbagaian etnik serta ideologi politik. Perubahan kerajaan atau tampuk pemerintahan negara tidak menjejaskan pelaksanaan projek sistem transit rapid RTS yang menghubungkan Johor Bahru dan Singapura yang dijangka siap sepenuhnya menjelang Disember 2027. Ketua Pegawai Eksekutif Mas Rapid Transit Corporation Sdn Bhd MRT Corp. Datuk Muhammad Zarif Hashim berkata ini kerana kerajaan telah memberikan komitmen untuk membina projek berkenaan demi kesejahteraan rakyat dan negara. Justru pelaksanaan projek RTS yang merupakan salah satu projek mega harus disiapkan walaupun berlaku ketidakstabilan politik dalam negara. Pada waktu ini, kadar pelaksanaan projek ini sudah melebihi 20% dan berjalan mengikut jadual ditetapkan. Kita jangka RTS ini akan siap sepenuhnya menjelang Disember 2027. Soal politik, pertukaran kerajaan maupun kepimpinan tertinggi negara tidak akan menjejaskan pelaksanaannya kerana kerajaan Malaysia telah beri komitmen terhadap pelaksanaannya dan ia juga sudah separuh jalan. Kelulusan pertama bagi pelaksanaan projek ini telah dicapai dalam Parlimen pada 2019 dan dalam tempoh berkenaan beberapa perkara telah berlaku tetapi projek ini terus berjalan katanya selepas menghadiri seminar RTS dan impaknya kepada negeri Johor di University Reading Malaysia Educity di sini semalam. Muhammad Zarif berkata, pihaknya kini turut menjalankan kerja-kerja pembinaan satu-satunya depo RTS yang akan menjadi pusat operasi dan penyelenggaraan perkhidmatan berkenaan di Wadi Hana. Pihaknya yakin impak pelaksanaan RTS itu bukan sahaja akan memendekkan masa perjalanan antara Johor Bahru dan Singapura menjadi hanya 15 minit, malah akan menjadi pemangki yang mampu mengubah landscape ekonomi Malaysia dan Johor Bahru secara khususnya termasuk peningkatan dalam pelbagai bidang pelaburan. Selain itu, pelaksanaan projek ini telah menjana peluang pekerjaan kepada seramai lebih 1,500 tenaga kerja mahir, manakala secara tidak langsung dijangka 30,000 pekerjaan akan terhasil dalam pelbagai bidang termasuk sektor makanan dan minuman, katanya. Sementara itu, beliau memaklumkan insiden banjir kilat yang kerap dilaporkan berlaku di Bandar Raya Johor Bahru khususnya ketika musim tengkujuh juga tidak menjejaskan pelaksanaan projek. Sekian berita terkini, nantikan berita selanjutnya. Terima kasih.